Assalamualaikum. Test 1 2 3 1 2 3 mohon komen suara. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, okay, mohon share kampung Malaysia. Kampung Malaysia tambahan, insyaAllah. Sama-sama <coughs> share kampung Malaysia tambahan. Karya kampung Malaysia tambahan. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم الله بحلالك من حرامك يا الله يا يا حي يا فرد يا ودود يا احد يا صمد اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa latam lisani yafqahu qawli al muttaqun Allah taala inna hikmataka wa ansur alaina min hazai indika arhamar rahimin bismillahir bismillahir masyaallah la bismillahir masyaallah yasrifu Bismillahirrahmanirrahim. Masha'allah makna. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. bi Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Jumpa lagi untuk pengesian Maghrib kita. Sambungan dua hari lepas. Mudah-mudahan pengesian yang sebentar ini dapat kita bawa Menghadap Allah Taala. Dia memasak. Insyaallah. Untuk lagi barakah kita dengan surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Maliki <Sessizuk> yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Surah <Sessizuk> Al-Fatihah. Surah Al-Ladzina An'amta 'alaihim wa ayyiral ma'dubi 'alaihim wa ladhallin. Amin. Insyaallah kita sambung lagi bab namimah iaitu bab fitnah adu-adu sampai dia kitab muka surat 180. 180 insyaAllah Mohon komen suara InsyaAllah Mohon komen suara Kalau ada Mohon komen insyaAllah Auzubillahimina syaitanirrojim Bismillahirrahmanirrahim Bab namimah ya, InsyaAllah Bab namimah Buka surat 180 Perenggan di bawah InsyaAllah Seorang yang soleh bijak didatangi oleh rakannya. Tiba-tiba kawan itu menceritakan hal kawan yang lain. Maka ditegur oleh hakim itu. Engkau telah lama tidak datang dan kini datang membawa tiga dosa. Pertama membencikan padaku pada rawanku. Kedua engkau telah merisaukan fikirkan fikiranku. Ketiga saya menuduh engkau berdusta. Ha, tu, ya. Orang ni ditegur oleh seorang hakim Tiba-tiba ya, sahabat tu Berceritakan hal kawan yang lain Ditegur oleh sahabat tu ya. Lama tak jumpa Datang Tiba-tiba dia datang membawa Dia datang membawa tiga dosa Pertama Membuatkan sahabat tu Benci kepada Sahabat yang diceritakan tu Tiba-tiba ha, tak semena-mena Dia akan ada timbul Perasaan benci satu dosa Kemudian kedua Kau telah dimerisaukan fikiran tu. Hmm. Dah bawa cerita Member tu dah risau Pasal apa? Fikirkan sahabat Perangai sahabat Yang ketiga Bila diceritakan pada sahabat tu Sahabat tu otomatik akan menuduh Yang menceritakan tu Pendusta ha. Tiga dosa otomatik Pasal bawa cerita yang seterusnya Ka'bul Ahbar berkata berlaku kemarau atas Bani Israel maka keluar Nabi Musa alaih salam membawa Bani Israel untuk berdoa minta hujan sehingga tiga kali tetapi tidak juga kunjung hujan sehingga Nabi Musa alaih salam berdoa pada Tuhan hamba-Mu telah keluar berdoa sehingga tiga kali tetapi belum juga engkau terima maka engkau Allah turunkan Allah menurunkan wahyu aku tidak menerima doamu sebersama kaummu kerana di antara kamu ada seorang tukang fitnah Nabi Musa AS bertanya siapakah itu orang supaya kami dapat mengeluarkan dari kami jawabnya hai Musa aku melarang kamu daripada namimah adu domba apakah aku akan memfitnah taubatlah Taubatlah kamu semuanya Maka taubatlah mereka Lalu turunlah hujan ha, tu cerita ya, cerita oleh Nabi Musa AS ya, Zaman kemarau tu Diajaknya kaum Bani Israel Kaum Bani Israel ini Untuk berdoa untuk dapatkan hujan Terus dapat wahyu kepada Allah Ta'ala ya, Tak bolehkan Turunkan hujan ada di antara kaum Bani Israel itu ada yang jadi tukang cerita suka buat fitnah Nabi Musa mohon pada Allah Ta'ala nak tunjukkan siapa yang buat fitnah Allah kata wahai Musa aku melarang kamu dari namimah adu domba apakah aku akan memfitnah ha, tu. apa ya ini ya Allah tak tak boleh tak, tak tunjukkan pun siapa yang buat fitnah. Kalau buat, kalau ditunjukkan sama juga lah nanti ha, dengan makhluk. Akhirnya bertaubat semuanya turunlah hujan, ya, sebagaimana mereka mohonkan. Tuhan tahu. kita pun tak boleh bab penurusan nami ataupun adu domba. Sulaiman bin Abdul Malik ketika ia berduduk duduk bersama Az-Zuhri tiba-tiba ada orang maka Sulaiman berkata kepadanya saya mendapat khabar bahawa engkau telah membicarakan dan membusukkan saya jawab orang itu tidak saya berkata itu dan saya tidak dan tidak berbuat sedemikian Sulaiman berkata Orang yang menyampaikan berita kepadaku itu benar, jujur. Az-Zuhri berkata, Tukang adu-adu ataupun fitnah tidak benar dan tidak jujur. Sulaiman berkata kepada Az-Zuhri, Benar engkau. Lalu berkata kepada tamunya, Selamat jalan. Ha, eh? Tak boleh. Eh? Sampai menyampai ni memang kita tak boleh. Kena risik dulu. Kena cari jalan dulu jangan kita terima bab sampaian orang itu seorang hakim yakni bijak pandai berkata jika ada orang menyampaikan kepadamu makian kawanmu maka dialah yang maki maki engkau bukan orang yang disampaikan beritanya kepada kamu satu lagi pendapat jika ada orang sampaikan satu cerita kepada kepada makian kawanmu maka dialah yang memaki kau siapa yang menyampaikan ya, maki orang itu ke atau mengata orang itu sebenarnya bukan yang yang disampaikan tu yang menyampaikan tu adalah tukang cerita tukang maki ataupun tukang mencaci kita wahab bin munaib nabih berkata siapa yang memujimu dengan sesuatu yang tidak ada padamu maka tidak aman daripadanya akan memaki engkau dengan apa-apa yang tidak ada pada mu. Uh, itu pun sama juga. Siapa yang memuji, tiba-tiba puji kita. Hati-hati. Pasal harus ya, eh, kita ni sebenarnya tidak aman daripada bab pujian. Kemungkinan dia adalah bab cacian atau maki kita dengan apa-apa yang tidak ada pada kita. Hati-hati. Abu Lait As-Samban Kandi berkata, jika orang memberitahumu, Padamu bahawa fulan menjelekkan atau memburukkan kau, kau harus menghadapinya dengan enam macam. Ha, bila ada yang buat cerita, bila ada yang buat fitnah ataupun namimah, bawa cerita nak disampaikan kepada kita, dipesankan kita supaya menghadapi dengan enam macam. Enam perkara kena tahu. Yang pertama... Yang pertama... Jangan percaya kepada tukang fitnah yakni adu-adu itu tidak dapat diterima persaksiannya. Sebagaimana firman Allah, ya ayyuhal lazina amanu in ja'akum fasikum binabai fatabayyanu an tusibu an tusibu qauman bijahalatn fatusbihu ala ma fa'altum tan nadimin Hai orang yang beriman jika datang kepadamu orang fasik iaitu daripada kaum satu kaum membawa berita maka hendaklah kamu selidiki jangan sampai kamu membalas pada suatu kaum yang dengan kebodohan maka kamu kelak akan merasa menyesal Al-Hujurat ayat nombor 6 ha, dipesankan dalil pada Al-Hujrat nombor 6 dipesankan kita wahai orang yang beriman lembutnya Allah panggil kita ya lembut sangat panggil kita jika datang kepada kita orang yang fasik daripada satu kaum membawa berita maka hendaklah kamu selidiki ha, jangan mudah terpedaya ataupun terus terima apalagi dalam Facebook apalagi dalam WhatsApp apalagi dalam Twitter macam-macam tu kadang-kadang siap ada video apa semua tapi betul ke tak betul macam-macam zaman sekarang boleh buat dipesankan kita supaya selidik sebelum kita terima jangan sampai kita balas pada satu kaum lain dengan kebodohan kita kita terus dia terima terus saya percaya kebodohan kita tu ter dijelaskan Maka kamu terlag akan berasa macam ujung tu besok menyesal kita sebab apa? bab kemarahan kita telah timbul sampai menunjukkan kebodohan kita cepat sangat kita percaya tu yang pertama jaga waktu menghadapi orang yang memburukkan ya eh? jika memberitahu kepada bab, keburukan orang yang kedua engkau harus mencegah mencegahnya dari fitnah itu sebab nahi mungkar itu wajib bab penyampaian ni bab keburukan orang lain ini kita kena cegah ya eh, bab tu hati-hati bab ini termasuk dalam bab fitnah sebab nahi mungkar itu wajib ya eh, cegah bab yang baik cegah yang fitnah cegah yang buruk cegah maksiat itu wajib yang ketiga engkau harus membencinya kepadanya harus membenci kepadanya sebab telah berbuat maksiat membawang, mencakap, mencerita fitnah. Jangan kita suka benci terus. Pasal apa? Itu salah satu bab maksiat. Yang keempat, engkau jangan bersangka jahat terhadap saudaramu yang difitnah. Sebab jahat sangka terhadap sesama muslim itu haram. Firman Allah inna ba'dah dihani ismun dani ismun yakni sebahagian dari sangka-sangka itu dosa ya eh, kau jangan bersangka jahat terhadap saudaramu yang difitnah itu sebab sangka terhadap jahat sangka terhadap sesama muslim itu haram firman Allah Sebahagian dari sangka-sangka itu dosa. Jangan terus sangka buruk. Ya, jangan terus sangka buruk. Cari jalan untuk sangka baik adalah terutama ada sesama muslim. Yang kelima, jangan kamu selidiki keadaan orang yang difitnah itu. Sebab Allah melarang mencari-cari kesalahan orang. Janganlah jangan kita buka aib sesama kita dibimbangi ya Allah melarang ya Allah larang kita mencari kesalahan orang akhir sekali yang keenam menghadapi bab namimah ni bila orang nak sampaikan fitnah yang keenam perlu dihadapi dengan apa yang tidak engkau suka dari perbuatan yang orang yang fitnah itu Maka jangan sampai berbuat seperti itu Iaitu engkau jangan memberitahu kepada siapapun Apa yang dikatakan oleh tukang fitnah itu ni. Jangan kita sampaikan Kita dapat tercau cerita tu Kita jangan sampaikan pula pada orang lain Sama kita buat dosa Itu dia Enam ya. Eh, apa yang kau tidak suka perbuatan orang memfitnah, Maka jangan sampai buat seperti itu yaitu engkau jangan beritahu ataupun sampaikan pula forwardkan pula kepada siapa orang yang kita katakan oleh tukang fitnah enam perkara yang dipesan kita bila nak menghadapi bab keburukan menceritakan keburukan orang lain habis ya tamat bab namimah ataupun fitnah adu-adu sambung terus bab 18 hari ni kita dengan bab hasad dengki atau iri hati insyaallah terus muka surat 183 insyaallah ya bab hasad dengki atau iri hati ha ni lagi teruk tuan-tuan perangai ni ya, tak berhenti Abu Lait As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Al-Hasan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Innal ghilla wal hasad hasada yaqula nil hasana hasanati kama taqulun narul hatab Hasad dan dengki itu keduanya akan memakan habis hasanat sebagai sebagaimana api makan kayu perangai hasad dengki ini ya, ataupun hirati hati kedua ini akan memakan habis hasanat hasanat yang pahala yang kita buat macam-macam pahala kita buat kita buat dengki itu yang kita teruk tak terjawab ya, perangai kita kena pula kita nak berumur patutnya dah berumur macam ni apa yang sepatutnya kita buat dengan peringatan-peringatan Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah tunjukkan sekarang. Buatlah yang terbaik di sisi Allah Taala. Eh, macam-macam eh, benda yang boleh kita buat kena beku, kena berkurung ni. Macam-macam boleh kita buat. Buatlah yang terbaik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sampai habis hasanat. Hasanat pahala kita, bekal kita besok di akhirat. Bekal kita besok di akhirat, bab pahala. Habis macam api makan kayu. Terbakarnya kayu-kayu kering macam itulah. Pahala kita habis terbakar. Ibrahim bin Aliyah dari Abad bin Ishaq dari Abdul Rahman bin Muawiyah berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Salasatun la yanju minhunna ahadun ahadun ظن والحسد والتيار والطيار والتيار قيل يا رسول الله وما ينجي منهن قال اذا حسدت فلا تبغي واذا ظن واذا ظننت فلا تحكك واذا تطيرنت Nabi SAW bersabda Tiga macam yang tidak dapat selamat daripadanya Seorang pun Tiga macam yang tidak akan selamat daripadanya Seorang ha, Jangan melakukan perkara ini Tak selamat Sangka-sangka Dan hasad Dan takut Sialnya kerana sesuatu Lalu ditanya Ya Rasulullah Bagaimana untuk selamat dari semua itu Jawab Nabi SAW Jika engkau hasad Maka jangan engkau lanjutkan Jika menyangka Maka jangan engkau buktikan Jangan kau cari-cari kenyataannya Dan jika berasa takut dari sesuatu Maka jangan Maka terjanglah Jangan berundur Ia ni jika hasad dalam hatimu Maka jangan engkau zahirkan dalam praktik amal perbuatanmu sebab selama hasad itu masih dalam hati Maka Allah memaafkan selama belum keluar dari lidah Atau perbuatan Itu ha, cerita Rasulullah SAW Pesanan dia Tiga macam sifat yang tidak dapat Selamat daripada Daripadanya Sangka-sangka dan hasad Dan takut sial kerana sesuatu ha, Takut buat celaka satu benda Ditanya sahabat, Ya Rasulullah bagaimana untuk selamat dari semua itu? Jawab Nabi SAW, jika engkau hasad, maka jangan engkau lanjutkan. Ha, debat perangai hasad ni, jangan kita teruskan. Jangan kita luahkan, jangan kita lafazkan. Kemudian, jika engkau hasad, maka jangan engkau lanjutkan. Jika menyangka, maka jangan engkau buktikan. Jangan cari-cari sahabat. Kesalahan orang lain. Jangan di, diselongkar Biar saja Allah saja yang tahu Jangan kita menyebuk Ini Menyebuk hal orang lain Nak cungkil keburukan orang lain Dan jika berasa takut dari sesuatu Maka terjanglah Jangan berundur ha, perangai zaman dulu. Daripada zaman dulu ada lagi Iaitu bila melintas binatang ke apa Patah balik tak jadi pergi Musafir dia patah balik ada binatang lalu ada benda yang tak sepatutnya berlaku dia, dia yakin benda itu bukan yakin dengan Allah Ta'ala lepas tu dia yakin tawakal pada Allah Ta'ala terus Bismillah tawakal tu Allah wala halla wala quwata illa billahil al azim teruskan yakin hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maulana wa ni'mal nasir wala halla wala quwata illa billahil al alihil azim ha, kita jangan jangan percaya sangat benda-benda yang dongeng benda-benda yang karut-marut yang merosakkan iman kita teruskan dengan doa kita yakin kita bergantung dengan Allah taala wa ufawidu amri ilallah innallaha basirum bil ibad yakin dengan Allah taala kul huwallahu ahad allahus samad tempat kita bergantung pada Allah taala saja jangan kita berundur. ya melintas tengah jalan ada benda binatang apa macam-macam kita nak raigan akhirnya reverse kita reverse motoh akhirnya patah balik tak jadi lagi dan jika berasa takut ha. yakni jika hasad ya eh, diceritakan lagi jika hasad dalam hati kita jangan kau zahirkan dalam praktik amal perbuatan. Ada bab hasad jangan kita teruskan jangan ditunjukkan. Apa kata Nabi? Hasad itu ada dalam hati maka Allah maafkan selama belum keluar daripada lidah atau perbuatan perangai hasad ni kalau kita tak luahkan keluar masih lagi dalam hati Allah maafkan lagi kita Aduh. selama belum keluar daripada lidah ataupun perbuatan kita jika su'dun su'du su'dan su'dan yakni berprasangka buruk jangan engkau buktikan Jangan berusaha menyelidiki Mencari kebenarannya ha, eh, Jika kita ada bab Ada perasaan buruk eh, Sangka buruk Jangan dipesankan kita Jangan kau buktikan Jangan berusaha menyelidik Mencari kebenaran ha, Ini perangai orang zaman sekarang eh, Tak berhenti nak Macam-macam eh, macam -macam. Nak, nak popular Nak glamour Nak naikkan taraf dia Nak naikkan pengaruh dia, diselidiki lawan dia turunkan, jatuhkan dicercudi, hebahkan macam-macam silap besar kita demikian pula jika akan keluar akan suatu kemudian ada suara burung atau lain-lain menimbulkan was-was dalam hati, maka teruskanlah hajatmu dengan jangan dan jangan berundur, bila kita nak keluar tadi, yakinlah dengan doa kan kata nak keluar, bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim yakin ya dengan Allah taala kita bertawakal tawakal terus pada Allah taala serah terus pada Allah taala jangan kita bunyi, macam-macam nampak macam-macam kita berundur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga suka pada faal yakni kata-kata yang baik atau harapan yang baik dan tidak suka tiarah iaitu takut benda-benda yang celaka ataupun sial kerana burung dan sebagainya dan bersabda siarah itu perbuatan jahiliah yakni seorang mukmin tidak takut dari suara burung atau binatang atau lain-lainnya hanya takut dan berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala yakin orang mukmin orang yang betul-betul takut dengan Allah taala yang lain dia takkan takut Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata jika kamu mendengar suara burung maka bacalah Allahumma la tayra illa tayruka wa la khaira illa khairuka wa la ilaha ghairuka wa la hawla wa la quwata illa billah maksudnya ya Allah tidak ada burung kecuali burung tidak ada kebaikan kecuali daripada, kebaik daripada mu Nanti ada Tuhan kecuali engkau Dan tiada daya dan tidak ada kekuatan Kecuali Pertolongan Allah Ta'ala Tak ada lain kita bergantung Terus dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Dengan teruskan maksudmu Maka tidak akan ada sesuatu yang berbahaya bagimu Biiznillah ha, Dengan izin Allah Ta'ala Kita teruskan Yakin pergantungan kita hanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu yakin. Kita kena bala macam-macam sekarang ni. Kan? Yakin kita. Eh? Cuba renung ni. Eh? <coughs> my Quran. Hari ni yang My Quran. Ha, nota My Quran hari ni. Ha? Hari ni hari yang ke Smile. Oh, ini cerita kan smile ini ayat empat puluh sembilan kaum Bani Israel ni pernah ada bab ujian daripada Allah Ta'ala ya surah Al-Baqarah episod 10 semalam eh ya. ha, muka surah 8 dicatatkan sini ya, kaum Bani Israel ni Allah uji hebat ujian saya ulang balik tadabur Quran malam muka surah 8 ayat 49 hingga 54. Ya, Allah dah bagi nikmat. Cerita kan ni ada 10 nikmat Allah Taala berikan kepada kaum Yahudi. Hebatnya kaum Yahudi terpilih dapat nikmat daripada Allah Taala. Ya. Surah Al-Baqarah ayat 49 54 diceritakan kaum Yahudi dapat 10 nikmat Allah Subhanahu Taala kepada kaum Yahudi. 10 nikmat Allah Taala pada Bani Israel bagian 1, 55 hingga 57, ha, surah dia kemudian dicatatkan lagi dipesankan kita bila bab nikmat ni, bila Allah bagi nikmat, macam-macam, macam kita lah dapat nikmat, selalu kita dapat nikmat ialah orang dengan pandemik dipesankan kita ni, selalu ingat nikmat Allah pada, ti, pada kita agar kita lebih bersyukur bila Allah bagi nikmat sepatutnya kita bersyukur Allah bagi hadiah Allah bagi anugerah ya, baru kita dapat 30 hari Ramadan Allah anugerah kita dapat kita sampai lah, habis Ramadan Ini dah habis dana habis syawal ya, bila dapat nikmat kita ada bab syukur surah al-baqarah ayat 52 ayat 53 tambah hadapi ujian untuk manfaat lebih besar dari Allah taala Ha, tu. Ya. Bila Allah bagi ujian kita terima dengan seadanya. Ya, tambah kena bab ada sabar. Ha, tu. kena renung kita Sebab apa? Lepas lepas je kaum Yahudi dapat ujian, Allah bagi nikmat. Ya. Sebab ujian tu sementara, hujung dia dibagi nikmat. Hanya kita ni sama juga, bila dia bagi cubaan ataupun dugaan sekarang ni hanya kita tunggu ada tak nikmat ni ada hujung dia tu ha, tak dibiar kita macam tu je ha, tu kita jangan bimbang buat ekonomi ke buat apa hanya ke. kita kena percaya yakin Allah akan balas dengan nikmat hujung dia nanti dan yang cantik tu surah al-baqarah ni nombor 53 kitab suci al-Quran berdaulat Allah dan rasul adalah anugerah yang perlu kita hargai Ha, bila ada Quran kita kena hargai Ada Rasul kita hargai Nabi dah sampaikan dah Nabi dah dah habis dah ya? Nabi dah pesan dah Quran ada, hadis ada, sunnah dia ada Kita follow je Jadi Kita kena hargai ya? Anugerah yang paling hebat Hadiah yang Allah bagi Yang terhebat Kadang-kadang -kadang kita ni Allah bagi peluang kita baca Quran Ataupun ditunjukkan tadabur dalam TV hijrah Sebabnya follow lah Eh, yeah. kalau budak kecil 5 tahun pun boleh follow. Orang yang duduk di overseas pun boleh follow. Kita yang di sini depan mata TV kenapa tak follow? Ya, yeah. ada 4 kali diulang. Satu hari live, tiga kali diulang. Ada peluang ada. Tak dapat juga kita boleh buka dalam internet, Facebook. Masih lagi save lagi. Daripada awal sampai habis. Daripada siri pertama sampai yang hari ini masih lagi ada diulang. Aduh. Dia ingat ya kerana dipesankan dalam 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 episod 8 ni dipesankan kita selalu ingat nikmat Allah pada kita agar lebih bersyukur. Ah ha, bab syukur ada. Jangan leka lagi, jangan kita lupa lagi. Ya. Takut bila kita lupa lagi leka lagi tak tahu benda apa yang Allah akan hantar nanti. Ha, kemungkinan benda yang tak nampak tiba-tiba keluar bunyi saja mati semua. Ada ada dah berlaku. Kaum Nabi Saleh Ya. Aduh. Ha, Derhaka dengan Allah Taala. Allah hantar satu suara, satu jeritan yang sampai telinga berdarah, keluar biji mata, mati semati-mati semua. Itu kena renung kita. Janganlah kita kufur nikmat. Teruskan bila kita Allah Taala kan keberkatan. Ya. Pasal apa? Pandemik sekarang ni apa? Corona ni virus ni pun makhluk Allah Taala. Ya. Kita cari jalan dengan Syukur kepada Allah ada ada masa pula kita dengar Quran. Kalau tak ada tak ada virus ni, kemungkinan kita tak tengok Al-Quran terus. Ha, hmm. sombongnya kita, ego je kita, sibuknya kita. Allah bagi peluang. Yang kedua, tabah dengan ujian yang Allah bagi ya, untuk manfaat lebih besar dari Allah Ta'ala. Ha, dugaan yang Allah bagi ni kita sabar. Yang ketiga, jagalah kitab suci dan rasul adalah anugerah yang perlu kita hargai tu tu yang hari-hari semalam ya balik pada kitab tadi Abu Layt As-Samarqandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Abu Hurairah radhiyallahu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la tabagadu wa la tahasadu wa la tanajasu wa kunu ikhwana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Jangan membenci dan jangan hasad menghasad. Dan jangan menawar barang untuk menjerumuskan orang lain. Kamu hamba Allah sebagai saudara. Ha, dipesan dengan kita oleh Rasulullah SAW. Jangan debam hasad menghasad. Ha, tu. Jangan menawar barang dengan menjerumuskan orang lain. Ha, kita ni kalau meniaga kadang-kadang hati-hati. Jangan harga terlampau dahsyat. Jangan melampaui batas. Jadilah kamu hamba Allah dengan sebagai saudara. Jangan ada hati. Kena hati-hati waktu sekarang ni. Ada orang boleh berpeluang semayang di masjid sekarang ni. Dah ada dah tempat-tempat yang berpeluang di masjid ataupun di suara. Tapi hati-hati. Jangan dirotetkan orang yang sama je. Eh, saya dapat cerita macam-macam lah kadang-kadang eh, yang dapat sembahyang tu orang yang sama je dia dah lock dia dah booking dah nama dia awal-awal lagi eh, kata dah undang-undang masjid tu untuk sembahyang waktu atau sembahyang Jumaat ya eh, dah masuk azan dia tak boleh masuk masjid ya yeah. tapi yang dah masuk tu yang dapat nama tu dia ada diceritakan dah sampai kat saya ada yang orang yang sama tak tak sepatutnya berlaku. Sepatutnya tu amanah tu. Maknanya amanah pada JK AJK, surau ada JK masjid. Jangan orang yang sama patutnya dirotetkan. Ya, eh? diadi gile-gilekan. Nampak. Ni pun berlaku. Kadang-kadang kita tak faham-faham juga. Dah lama dalam masjid, dah lama jadi JK masjid, dah lama jadi JK surau. Kadang-kadang perangai ni. Perangai kadang-kadang agak-agak Allah suka. Ya. Eh? Ada orang sepatutnya boleh giliran dia untuk bersemayang Jumaat. saya dah dapat terima duan. Ada yang berlaku. Orang yang sama saja yang boleh dapat semayang di masjid. Ini sepatutnya tak berlaku. Allah dah bagi peringatan kepada kita. Kenapa kita masih lagi nak buat perangai. Buat perangai hati, buat perangai tamak, buat perangai ni. Ha, ni tolong sampai sampaikan janganlah buat perangai macam tu. Allah dah bagi peringatan hebat dengan virus macam ni. Kenapa kita yang eh, antaranya kita kena perlulah. Ni hati-hati lah, bab AJK masjid AJK surau. Jangan kita buat perangai macam ni. Eh, diulang-ulang orang yang sama je. Pasal ada pasal orang tu ada pangkat, pasal orang tu ada status hebat. Orang yang biasa, orang yang level bawah tak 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 dapat giliran silap besar kita. Gitu takut berpanjangan kita punya bala yang Allah bagi pasal kita sebagai orang masjid buatlah perangai orang masjid dah kena macam ni kita buat perangai yang bukan orang masjid kesilapan besar dibimbangi Allah bertambah murka terus dengan virus kita sepanjang tahun sepanjang masa cuba renung-renungan sikit ni dah adalah bab ada orang bab aduan janganlah sampai macam tu bagilah gila-gila lah sembahyang kita dah dapat sembahyang minggu ni Jumaat bagilah minggu depan orang lain pula ya, ada orang lain yang tak dapat dah 3 bulan ya, dah dekat hampir 3 bulan lebih yang masih lagi tak sembahyang Jumaat janganlah buat macam tu sepatutnya AJK Masjid tolong renung bab-bab ni jangan kita ada terasa kita ada berkuasa, kita ada terkuasa kita rasa hebat jangan tu amanah sebenarnya ya amanah yang dilihat Allah Taala sepanjang masa bagilah peluang orang lain pula ya baru ada keberkatan baru hilang virus tu Jadi kalau kita masih lagi peperangan macam tu ya kita nak raikan orang hebat nak raikan VIP nak raikan orang status hebat ha. tunggu coming pandemik pula. Saya, saya terpaksa sampaikan pasal dah, dah, ramai mengadu. Ya, dah ramai mengadu buat perangai macam ni. Janganlah. Ya. Betul memang tak boleh semua orang tak boleh pergi. Kita ikut SOP tapi janganlah diulang orang yang sama ber pergi ke masjid. Bagilah peluang orang lain. Sepatut macam itulah. Ambil nama, ambil nombor, tak jadi masalah tapi giliran giliran tu tetap ada bab keadilan. Jangan diberatkan sesatu pihak saja. Ini kena kena renungkan. Ya. Berdosa sebenarnya. Tunggu terang berdosa. Sebab kita tidak amanah dengan jawatan yang kita pegang. Mohon mohon fikir-fikirkan bab tersebut ya. Pasal banyak dah aduan. Saya dengar ya, orang tertentu saja yang ada ke masjid. Allahuakbar. Jangan kita rosak Rosak bukan di, di luar masjid Rosak perangai kita di dalam masjid Sepatutnya Orang oh, dah masuk masjid Buat perangai macam orang masjid Dan teruskan perangai bawah Muawiyah bin Abi Sofyan berkata kepada puteranya Hai anak hati-hatilah Awaslah dari hasad Dengki kerana itu akan akan nyata pada dirimu sebelum bahayanya nampak nyata. Ya. Nampak nyata pada musuh. Abu Laitz zaman dia berkata tiada tiada sesuatu yang lebih jahat daripada hasad. Sebab penghasad itu akan terkena lima bencana sebelum terkena apa-apa yang dihasad. Ah ha, tu ya. Siapa yang buat perangai penghasad ini? akan terkena lima bencana sebelum terkena apa-apa yang dihasat suka bab suka dengki hati dia akan terkena bab yang kita tidak sangka itu pertama orang yang suka menghasad ni risau hati yang tak putus-putus risau masjid ke masjid selalu pergi masjid biar hati tu risau macam tak pergi masjid macam tak solat tak perangai dia tu ni eh, dia tak boleh orang datang orang lain datang lebih daripada dia dengki dia ha, ni duduk masjid hari ke masjid ha, ni orang macam ni lah sekarang ni ya eh, tak boleh orang lain buat begini dia seorang yang pergi ha, dia rasa confident dia masuk surga padahal dia boleh bergile-gile untuk ke masjid janganlah buat macam tu ya eh? risau hati yang tak putus-putus tak berhenti bab kerisauan ni. Walaupun hitam dahi dia sujud. Hati tu tak tenang. Masa apa? Ada masalah hati dia dengan Allah Ta'ala. Yang kedua, balak yang tidak berpahala. Ha, eh? Orang yang suka buat hasan ni akan terkena balak yang tidak berpahala. Bala yang dapat tu tak ada bab pahala dia. Ha, jadi mudarat pada dia pula. Yang ketiga, tercela yang tidak baik. Ya, bila orang pada bab ni, dia jadi tercela benda yang tidak baik. Yang keempat, lagi hebatlah. Dimurkai Allah Subhanahu SWT. Ha, sebelum dia nak menghasad orang lain, dia dah dimurkai. Allah tahu perangai dia. Ya, semua benda Allah tahu. Daripada awal sampai tengah buat sampai yang akan dibuat Allah tahu pangai dia Allah murka yang kelima tertutupnya padanya pintu taufik. Ah ha, habis dah. Ya. Tutup bab jalan yang kebenaran tak ada dah. Tak ada peluang untuk terima bab taufik. Lima benda ya yang jadi bencana pada orang yang suka melahasad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Ala inna li ni'amillahi a'da'un Kila man a'da'u ni'amillahi ya Rasulullah SAW Kala allazina yahshud sudunan nasa ala ma atahumullahu min fadli Ingatlah bahawa nikmat-nikmat Allah ada musuhnya Ditanya siapakah musuh-musuh nikmat Allah itu ya Rasulullah Jawabnya ialah mereka yang hasad terhadap nikmat kurniaan Allah yang diberikan kepada manusia yakni hamba-Nya. Ha tu. Ya. Jangan kita bertenang berapa bila Allah bagi nikmat pada kita ada musuhnya. Ha tu. Eh. Pasal Apa Salah satunya dia dapat nikmat mesti ada orang yang dengki, hasad atau musuh dia. Ditanya siapa musuh nikmat Allah itu Ya Rasulullah Jawabnya ialah mereka yang ada bab perangai hasad terhadap nikmat kurniaan Allah Yang diberikan pada manusia Dengki dia Bila orang tu dapat nikmat kita dengki Itu kena kena Malik bin Dinar berkata Saya dapat menerima persaksian orang Kura'a terhadap siapa yang Siapa pun Tetapi tidak dapat menerima persaksian terhadap Sesama kura'a sebab di antara mereka ada rasa iri hati dan hasad menghasad. Abu Hurairah radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW bersabda, Sittatun bisittatin yadkhulunannar nar yawmal qiyamah qabla al-hisab. Qila ya Rasulullah, man hum? Qala ala al-amaru al-amara'u bil hud bil bil jur wal arabu bil asabiyah wadah wadahakin bil kibri watuh watujaru bil hiyana wa akhlu rusta ki bil jahalati wa ahlu ilmi bil hasad enam perkara enam kerana enam akan masuk neraka pada hari kiamat sebelum hisap iaitu perhitungan ada enam perkara yang akan masuk neraka sebelum hisap ha, eh, otomatik tak payah hisap automatik masuk okay. tak payah dihisap apa dia? yang pertama perintah kerana pemerintah kerana zalim ha ya okay. pemerintah pentadbir pemimpin yang zalim nampak anu ha, kena renung gitu jangan terkejar-kejar nak jadi pemimpin Jangan terkejar-kejar nak jadi pemerintah. Ya. Bila Allah takdirkan satu, ah tu hati-hati kita. Jangan kita nak kejar kan. Dah dapat kita buat amanah dia. Kadang-kadang terkejar-kejar nak jadi AJK masjid, AJK surau. Tapi jawatan tu tak diamanahkan betul-betul. Ya. Pasal Kadang-kadang zalim. Kadang-kadang eh, terlampau zalim Bukan dengan orang lain Dengan dia sendiri pun dia zalim Apalagi dengan keluarga jadi pemimpin Kampung jadi pemimpin Daerah dia jadi pemimpin Negeri jadi pemimpin Negara jadi pemimpin Terkejar-kejar nak jadi pemimpin Dia terlupa Sebenarnya bila dapat jawatan tu Sebenarnya kata ulama' Bila dapat saja jawatan yang diimpikan tu Sebenarnya dia dapat juga Sebilah pisau yang amat tajam yang sedang standby nak sembelih dia balik. nak ha, motong leher dia balik. Ha, tu. Terkejar-kejar dengan bab pemimpin. Masuk neraka, masuk neraka pasal apa? Pasal dia zalim. Ha, tu. Ya. Ha? Sebab tu kita hati-hati nak cari pemimpin. Nak memilih pemimpin. Pemimpin macam mana yang sepatutnya kita pilih? Nak cari calon suami, nak cari calon menantu. Macam mana kita nak ha? pilih tu kena ada kriteria ya. Sama juga bab pemerintah. Ha tu jangan terkejut kita dapat pemerintah yang zalim. Ya. Ada orang ada orang tanya dengan ulama Indonesia, kenapa kita dapat pemerintahan yang zalim? Kenapa kita dapat pemerintah yang zalim? Dia jawab ulama tersebut kerana kita sebagai rakyat kita zalim Rakyatnya zalim. Sebab tu jangan salahkan pemerintah. Apa? Allah hantar pemerintah yang zalim pasal rakyatnya sendiri yang zalim. Awalnya dengan diri dia sendiri, dia zalim. Ada bab majlis ilmu, ada bab agama, ada bab yang mengarah bab agama. Ada bab yang menyebut Rasulullah, ada menyebut bab Allah. Ada menyebut kitab Allah. Tapi tanda. Zalim, zalim. Contoh sekarang, ada bab Al-Quran dalam TV eh? Pemerintah dah bagi peluang Sekarang ni dengan bab TV Ada Quran Cuba renung, sebelumnya ada tak Majlis Quran sejam-sejam Diulang 4 kali dalam TV Allah dah tunjuk sikit-sikit kan Bab Quran Hadiahnya pada kita Sama ada kita nak atau tidak Kalau kita tak nak, kita yang zalim Allah bagi peluang untuk mengaji Quran Kita yang zalim bukan sekali diulang empat kali diulang dalam facebook ada dalam instagram ada youtube ada diulang dirakam disimpan zalim kita zalim bukan satu juzuk dia akan buat sampai 30 juzuk target dia 600 per hari orang di us di di new york pun tengok lagi live kita yang berdepan dengan tv depan mata tak nak berhenti sekejap nak dengar hadiah pada allah taala kadang-kadang kita jangan tuduh pemerintah yang zalim. Kita sendiri yang zalim awal pada diri kita sendiri. Allah bagi hadiah Quran bukan saja-saja dibagi hadiah. Bila dapat kita ikut Quran tu sebenarnya kita dipimpin oleh Allah Taala, dituntun. Kita ni dipimpin Allah Taala nak menghala pada Allah Taala itu saja. Sayangnya Allah Taala pada kita. Kadang-kadang kita zalim. Tak boleh tuduh pemerintah yang zalim. Sebab kita ada peluang mengaji Quran. Pagi lagi ada kuliah. Pukul 6 ada di Quran lagi. Allah tuan-tuan. Macam-macam ulama ditunjukkan. Kenapa tak ikut? Cuba renung. Cuba fikirkan. Jangan tuduh orang lain. dalam tu. Ya? Yang kedua. Orang kerana fanatik. Menyombong kebangsaan. Ha, ni pun masuk neraka. Sebelum dihisap. Ya? Dia fanatik dengan bangsa dia sendiri silap besar. Nabi tak ajar. Nabi tak ajar. Kalau Nabi ajar menjaga bangsa, kita kita kemungkinan sekarang ni masih lagi tak bersunat. Masih lagi tak Islam kita. Ha, tu. Pak. Kita kena kenal sejarah. Macam mana Islam datang ke Malaysia, macam Islam ke sampai di Malaysia, tanah Melayu. Macam mana asal usul Islam ha, kalau Nabi jaga bangsa, dia tak hantar pun. Orang sampai ke China ajarkan bab Islam. Ajak masuk Islam hebat tak jaga bangsa kita bukan Islam tak ajar bangsa sahabat Nabi macam-macam bangsa ada. Afrika Bilal daripada Afrika kulit hitam bukan putih kulit hitam Bilal bin Rabah tu kulit dia hitam segelap-gelapnya manusia ahli syurga syurga nampak negro gelap segelap Salman Al-Farisi orang Parsi Ar-Rumi orang Rom macam-macam ya. yang ketiga yang boleh masuk ke dalam neraka ialah pengetua kampung kerana sombong ni saya, saya tulis ni ketua kampung lah bukan ketua menteri ketua kampung je, sombong masuk neraka saya cakap, kitab tulis, saya baca je Ya, pengetua kampung kerana sombong dapat jawatan sombong terus Allah. Baru ketua kampung aja. Jangan. Yang keempat, pedagang kerana khianat. Masuk negara, masuk negara, berniaga yang tak sepatutnya. Ah, ha, orang berniaga ni hati-hati, jaga kebersihan, jaga sama orang lain Jangan sampai keracunan macam-macam Yang paling hebat jaga harga Yang kita offer Harga tu berpada-pada lah Kadang-kadang Melampaui batas Jual buah Kadang-kadang harga tak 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 sepadan dengan buah tu Dia punya Apa dia panggil pun oh, hebat sangat ha, tahu nama macam-macam akhirnya jadi mahal padahal buah tu daripada kampung saja wah semua masa, masa, dulu semua orang boleh makan ha, ya, tapi dah di di dinaikkan nama buah tersebut diviralkan buah tu akhirnya daripada RM10 daripada RM3 jadi RM10 daripada RM10 jadi RM40 daripada RM40 jadi RM80 sekilo Kena faham lah sendiri Akhirnya orang fakir miskin Tak tak mampu nak nak beli Nak makan Yang boleh makan Orang kaya raya saja boleh makan Bulungan bangsawan saja boleh makan Ini berlaku dah sekarang Ini Hati-hati Pedagang Pedagang ni mana Peniaga-peniaga Fresh Jangan kita berniaga Benda-benda yang Semalam punya Nabi pernah tegur Nabi pernah tegur sahabat yang menjaga di pasar. Dia tengok lauk tu bukan lauk yang hari ni, lauk yang semalam. Nabi tegur, jangan jual benda tu. Pasal apa? Salah satunya, ialah orang bayar harga yang fresh. Kita jual harga yang macam mana? Kita jual barang yang macam mana? Sepatnya fresh juga. Bau berbaloi, bau ber, baru berpahala. Tujuan niaga ni bukan Untung saja, eh, pahala tu penting. Yang kelima, bodohan. Ha, orang yang ke belakang, orang ulu ni, bab, bodoh. Tak nak mengaji, tak nak belajar, tak nak apa. Tak ambil tahu. Kampung yang dalam, tak ambil tahu. Ha, cerita baru ni tu kan. Ya, ada orang tak sembahyang terawih sebulan. Rupanya ilmu dia, ingatkan terawih tu wajib di masjid saja. Tarawih tu wajib di masjid saja. Tak boleh dibuat rumah. Akhirnya sebulan Ramadan tu tak sembahyang tarawih. Dia cuma sembahyang waktu je. Dah berlaku, dah berlaku, dah berlepas dah. Allah. Eh? Ya. Dia ceritakan tu baru dia faham rupanya boleh sembahyang tarawih di rumah. Ilmu tu bawah. Pasal apa? Tak nak ambil tahu, tak nak mengaji, tak nak cari ilmu. Aduh, kena renung kita. Janganlah dibiarkan kebodohan kita berlarutan yang akhir sekali dan ahli ilmu kerana hasad berdebat dengan ilmu orang yang hebat dengan PhD dia dengan master dia apa semua nak berdebat nak lawan ilmu ya dengki bab ilmu tersebut ah ha, masuk tu masuk neraka juga enam ni enam golongan yang akan tercampak dalam neraka tak payah tunggu bab hari penghitungan amal atau hisab dia enam. Pertama, pemerintah yang zalim. Kedua, orang fanatik dengan bab menyombong kebangsaannya. Yang ketiga, pengetua kampung kerana sombong. Yang keempat, pedagang kerana khianat. Yang kelima, orang dusun. Yang keenam, ahli ilmu kerana hasad. Ha, ya. Insya-Allah. Mudah-mudahan pengisian malam ni kita berhenti dekat tu. Kita jumpa akan datang malam esok insya-Allah. Sambung balik. Mudah-mudahan pengisian ni dapat kita bawa kepada Allah Taala di mahsyar. Mana yang baik daripada Allah Taala, mana yang buruk pada kami, insya-Allah kelemahan kami. Kita sudah dengan surah Al-Fatihah. Alhamdulillah ini Bismillahirrahmanirrahim. Ia kena berdoa. Ia kena setiap. غير المغضوب عليهم ولا InsyaAllah malam esok kita jumpa di Cuba subuh besok Kalau ada dapat kebenaran InsyaAllah Subuh pagi besok Sepatutnya di Taman Tropika pada sini. insya allah akan diinfokan besok ya insya allah. Subuh dan maghrib insyaAllah allah Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbir ibanana wa ahsin a'mana wa si arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anishari amna wa akhdi hawadina fid din wa, wa dunya wal akhirah Ya Allah panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. اللهم اني اسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق <applause> ولا بسم الله ما شاء الله لا يسرف سوى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمه فمن الله بسم الله ما شاء الله لا ياتي بالحسنات الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم نسألك ببركه الشريف أنت هم الدنيا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي <applause> الاخره وقنا عذاب النار Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih pada surau Kampung Malaysia Tambahan Bagi ruang insyaAllah Jumpa lagi Mudah-mudahan mudah harap-harap Mudah-mudahan kita ke surau terus InsyaAllah Di Kampung Malaysia Tambahan InsyaAllah <tuh> Terima kasih pada yang share Terima kasih Waalaikumsalam insyaAllah mah jumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh